Oke, jadi tajuk saya pada hari ini adalah bertajuk Generative AI. Oke, Generative AI, ChatGPT dan aplikasi. Oke, di mana kita mau memahami evolusi kecerdasan buatan, aplikasi praktikal dan teknik kejuruteraan prompt yang berkesan. Oke, pada sesi ini bukanlah saya mau mengajar rekan-rekan kan, tuan-tuan berkaitan ChatGPT, karena saya yakin mungkin rekan-rekan di sini mungkin lagi power daripada saya, kan mungkin lagi selalu menggunakan. Cuma di sini saya ingin berkongsi apa yang saya tahu, apa yang saya telah diberitahu. Jadi sekurang-kurangnya tuan-tuan menggunakan ChatGPT selepas ini ada sedikit perubahan, ada sedikit penambahbaikan lah berbanding sebelum ini. Jadi sekiranya itu tuan-tuan boleh buat, bermaksud berjayalah webinar saya pada malam ini. Okay. Tidak banyak nih webinar saya ini. Lepas ini kita lebih kepada perkongsian ataupun soalan lah sekiranya ada. Okay. Okay. Saya adalah teknologis Muhammad Fitri Nizam. Okay. Berlatar belakangkan ijazah pendidikan, ijazah sarjana muda kejuruteraan mekanikal. Okay. Dan juga diploma lah pendidikan lah. Diploma pendidikan. Sekarang saya sudah berada di dunia pendidikan lah di College Vocational Sandakan. Okey, cuma sijil-sijil yang berkaitan lah dalam bidang AI ini tidak banyak lah, cuma hanya ada 2, iaitu AI for Good pada tahun 2024, semasa saya berkursus di Singapura, dan juga Generative AI yang telah belajar baru-baru ini di Kota Kinabalu. Okey, ini saya cuma ingin berkongsi lah, berkongsi. Ini adalah Office Meta ataupun Office Facebook, kan. Kalau kita selalu main Facebook kan, main Facebook, main WhatsApp semua kan, dia punya apa, ataupun kita guna Meta. Okay, inilah office dia, Meta. Saya berpeluang untuk melawat office di Meta lah pada tahun 2024. Okay, inilah office dia. Kalau kita lihat cara mereka bekerja kan sangat santai, dengan berlatar belakangkan kawasan-kawasan luar dagang Singapura. Jadi sangat menarik lah. Jadi saya ingin berkongsi lah tentang ruang kerja ni pun memainkan peranan lah, kan, memainkan peranan dalam kita punya idea. Sebab AI ni dia bermula dengan idea. Tanpa idea kita tidak boleh berkembang. Okay, ini ruang dia. Dia ada satu ruangan pos dinding kan untuk kita menconteng, dan ruangan conteng tu pun tidak boleh dipadam. Dia larang padam. Okay, dia minta kita simpan sana idea-idea, dan idea-idea ni mereka akan baca dan ambil apa-apa yang baik untuk diadaptasikan pada mereka punya Facebook ataupun Meta punya apps lah. Jadi inilah satu contoh di mana kadang-kadang kita hanya perlukan menconteng. Kita perlukan menconteng untuk dapatkan satu idea, dan idea tu baru kita realisasikan untuk masa depan. Tak semestinya idea tu datang dengan sempurna. Dia kadang-kadang mula daripada scratch, mula daripada satu contengan. Okay? Jadi itulah saya punya idea pada hari ini, kan, untuk kenapa saya paparkan gambar ni, supaya kita kadang-kadang memerlukan satu contengan ataupun sketch yang kasar dahulu. Lepas tu mungkin baru kita boleh perhalusi lah menjadi satu sistem yang sempurna. Okay, ini satu contoh lah gambaran lah. Okay, kita mula pergi kepada tajuk kita. Okay, kalau ada soalan boleh terus komen, ataupun ingin bertanya boleh terus interrupt. Okay, AI ataupun artificial intelligence
ataupun bahasa Melayunya kecerdasan buatan. Bila rasa-rasa tuan-tuan pernah dengar term AI ni? Adakah yang boleh respon? Bila pertama dengar, adakah yang sudi komen? Kalau saya dulu zaman-zaman movie lah, zaman-zaman movie kan, Will Smith kan, adakah yang pernah, bilakah paling pertama kita dengar term AI ni? Ketika SPM, okey ya, daripada Zulhilmi ya. Saya betul lah, saya pun ketika SPM juga, zaman-zaman filem-filem tu kan, filem-filem Will Smith. Dan saya belajar AI ni bermula, saya rasa yang betul-betul AI ni 2009 saya rasa, 2009, 10. Itu pun saya baca aja dalam buku teks, buku teks tu masih ada di sini, buku teks manufacturing, yang saya belajar engineering kan. Tapi saya baca saja, saya nak faham kan, baca saja, oh AI, oh AI. Okey, jadi kita cuba tengok bila AI ni sebenarnya bermula. Okey, AI ni dia bermula sejak tahun 1940. Okey, lama sudah sebenarnya. Okey, dia telah dipelopori oleh Alan Turing. Okey, siapa yang pernah dengar lah, dia adalah seorang saintis lah, okey, saintis. Tapi time tu dia belum lagi sebut namanya AI. Belum ada nama, dia belum ada nama. Yang cuma ada hanyalah idea. Satu idea di mana dia mempersoalkan macam mana supaya mesin boleh berfikir seperti manusia. Okay, pada tahun 1940 ni, si Alan Turing ni, saintis ni, dia sudah ada idea, dia fikir macam mana mesin boleh berfikir seperti manusia. Sebabnya sebelum tahun 1940, okay, zaman Perang Dunia Pertama semua, Perang Dunia Kedua, manusia cuba berfikir seperti mesin. Okay, manusia sebelum ni manusia cuba macam mana senjata ni boleh bergerak, macam mana bom atom ni, macam mana kita mau jadi mesin. Jadi pada tahun 40 ni, si Alan ni sudah ada idea. Dia kata, mesin kena fikir macam kita. Cuma time tu internet pun terhad, kapasiti pun terhad. Jadi yang idea tinggallah idea saja. Okay? Cuma idea tu cuma ada, cuma belum ada namanya. Sehinggalah pada tahun 1950 hingga 1996, okay, seorang saintis juga namanya John McCarthy, okay, John McCarthy, dia telah mengumpulkan, okay, dia telah mengumpulkan semua saintis-saintis, semua sarjana-sarjana kan, dalam satu conference. Di sinilah lahirnya term AI. Daripada Alan Turing tu punya idea, dia kata satu hari nanti kita kena cipta satu benda, satu mesin yang boleh berfikir seperti manusia, kan? Yang boleh berfikir secara logik seperti manusia. Yang pada tahun inilah dan mereka telah namakan artificial intelligence. Okay, jadi kalau kena tanya siapa bapa AI kan, dia lah ni. Dia lah ni, John McCarthy. Setakat ni masih boleh terima lagi. Sorry lah, macam mengajar sejarah kan, tapi kadang-kadang kita ni perlu je lah kita belajar sejarah supaya kita tahu apa yang berlaku kan, apa yang kita buat selama ni. Okay, bila sudah ada sudah nama AI ni, mulalah tahun 1960 hingga 1990, mulalah kita, kerajaan, orang-orang bijak-bijak ni mengeluarkan dana, invest pada sistem AI ni kan. Namun ada jatuh turunnya, ada naik, ada turun, ada yang tidak nampak kejayaan tersebut kan, tidak nampak kejayaan tersebut. Sehingga pada tahun 1990 hingga tahun 2000 telah berkembangnya machine learning. Okay? Di mana sebelum tahun 2000 ni, AI ni dianggap hanya mitos lah. Kerajaan telah berbelanja berjuta-juta kan, tapi tidak nampaklah hasilnya. Tidak nampak hasil.
Sehingga kan pada tahun 1990 hingga tahun 2000 nih, satu komputer dipanggil Deep Blue, IBM Deep Blue, telah mengalahkan juara catur ataupun juara chess Garry Kasparov pada tahun 1997. Okey. Bayangkan komputer boleh kalahkan manusia. Di sinilah telah muncul kembali minat saintis-saintis, minat kerajaan terhadap AI ni. Bermaksud selama ni kita punya usaha tu bukan sia-sia, cuma lambat. Kenapa lambat? Persoalan dia satu saja. Kita tiada big data. Kita tiada data cloud yang besar untuk menyimpan data. Itu satu. Satu, kita tiada internet yang laju. Dua punca ni menyebabkan pada tahun 90-an ke bawah kita AI ini tidak boleh bergerak. Jadi bila sudah tahun 2000 kita melihat AI ini ada perkembangan kan, mulalah wujudlah cloud, internet makin laju, IoT telah muncul, Arduino kan, rakan-rakan yang familiar, internet, Arduino, big data, deep learning telah muncul kan, neural network telah muncul, okay? Dan kalau siapa yang guna iPhone, di situ bila tahun 2014 kita mula sudah ada Siri, Alexa kan, Google Assistant, Hello Proton, apalagi kalau Android kan, semua kita sudah mula. Itu telah bermulanya big data, telah bermulanya. Dan dalam masa tidak sedar itulah sebenarnya AI. Cuma kita tidak panggil AI time itulah. Kita tahu AI cuma tidak tahu yang kita gunakan itu adalah AI. Sehinggalah tahun 2020 hingga tahun 2025 kita gelar sebagai generative AI. Okey, generative AI ini muncul bila big data sudah besar kan, dan kita sudah ada cloud sendiri. Okey, kita sudah ada cloud sendiri, internet sudah laju. LLM pun semakin era LLM. Era LLM ni large language model. Okay, inilah ChatGPT semua ni. Kan? Gemini semua di sini. 2020 hingga 2025 adalah kemunculan era-era generative AI yang kita akan belajar pada hari ini lah. Jadi next apa? Next 2026 hingga seterusnya bukan lagi generatif, kita panggil autonomous AI. Okay? Di mana AI yang membuat keputusan dan menjalankan kerja-kerja kompleks. Okay, ini telah bermula. Cuma saya pun belum lagi sempat study macam mana autonomous ini berlaku. Okay, di mana ada satu sistem dia boleh kawal komputer kita sendiri, dia boleh buat kerja kita sendiri. Kita cuma set masa saja. Jam 8 hantar email, jam 9 buat ini, buat jam 10 buat ini. Dia akan buatkan semua. Itulah autonomous. Dia semua secara otomatik tapi kita yang kontrol. Okay. Jadi inilah sejarah perjalanan AI. Ada soalan setakat ni? Boleh lagi. Okay. Jadi kita kembali pada persoalan kita pertama. Apa tu generative AI? Generative AI ni saya katakan tadi, dia muncul pada tahun 2020 hingga 2025. Okay. Adalah satu cabang kecerdasan buatan yang mempunyai keupayaan untuk mencipta kandungan dan idea baru. Okay. Generative AI ni cabang kecerdasan buatan. Dia salah satu AI yang mempunyai potensi untuk membuat, cipta kandungan dan idea baru. Di sinilah kalau kita tengok ni apa kita akan terfikir? Kita akan terfikir ChatGPT kan, ataupun Gemini. Kita buat gambar, kita buat lagu guna Suno, kita buat carta, kita buat apa-apalah kita buat esei guna ChatGPT, pelajar kan. Semuanya adalah generative AI. Jadi dia menghasilkan pelbagai karya seperti teks, percakapan kan. Dia siapa sangka sebelum ni kita tidak boleh bercakap kan, sekarang kita hanya boleh bercakap. Buatkan saya ini, dia pun boleh bercakap dengan kita. Okay? Teks percakapan, gambar digital,
kan, video, musik, serta ini yang paling penting lah, bahasa pengatur caraan ataupun programming. Kita boleh buat apa-apa apps kadang-kadang hanya dengan ChatGPT. Saya pernah buat sebelum ni, kan, buat apps kehadiran, bantu saya buat begini, dia bantu saya buat dan jadilah kita ada buat, dia bagi kita coding semua. Padahal saya ni bukan programmer. Kalau tuan-tuan tanya saya pasal C++, zaman saya study pun saya hampir fail nih. Bukan programmer, tapi kita boleh hasilkan. Kita boleh hasilkan satu sistem apps semua menggunakan generative AI ini. Okey. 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 Rakan-rakan pernah nampak tiga-tiga logo ni? Dasar mesti pernah nampak lah kan? Ada kayak yang pernah guna selain daripada tiga ni? Selain daripada ChatGPT. Okey, terima kasih thumbs up-nya. Pernah dengan Copilot, betul lah. Copilot kita ada, Grok kita ada, macam-macam lagi lah sebenarnya. Macam-macam lagi ada. Okey. Cuma saya ambil ini contoh saja. Okey. Kita tidak pro kepada mana-mana, okey. Semua ada kelebihan dan kekurangan masing-masing, okey. Cuma ChatGPT ni dia boleh katakan ibu segala chatbot lah. Okey. Jadi ChatGPT, Gemini, Meta, mereka adalah bukan ejen carian. Itu kita kena faham. Okey. Kita chatbot ChatGPT ni bukan Google. Jadi jangan kita tersilap kalau mencari maklumat kadang-kadang. Ejen carian kan, nama pun ejen carian, searching agent. Untuk mencari bagian ejen carian, terbaik adalah Google. Google, Yahoo, apa lagi ya? Bing, mungkin Safari ke kalau ada, kan? Itu ejen carian, itu memang untuk mencari. Jadi ChatGPT ni apa? ChatGPT ni dia adalah chatbot, okey, ataupun satu kuasa reply, ataupun bot robot yang boleh mereply. Okey, nanti kita tengoklah apa kelebihan dan kekurangan. Kan, jadi dia bukan ejen carian dan jangan jadikan ChatGPT ni satu ataupun satu bible lah kita panggil, satu pedoman. Kan, kerana dia boleh salah. Okey, dia boleh salah dan dia pun boleh betul. Kan, jadi kita kena open, kita guna, tapi jangan percaya 100%. Begitu juga dengan Gemini dan Meta. Masing-masing ada kelebihan. Okey. ChatGPT ada kelebihan. Saya pun suka ChatGPT. Kalau tanya saya punya favorite memang ChatGPT. Tapi saya tidak lupakan Gemini. Memandangkan saya seorang guru, saya telah diberikan satu Gemini Pro oleh kerajaan, saya tetap gunakan untuk kita cipta gambar, kadang-kadang kita mencipta video, promosi, kan kita gunakan Gemini lah. Okay. Meta pun saya jarang gunakan. So Meta dia lebih kepada influencer lah kan, lebih kepada Facebooker untuk buat konten, sesuai lah. Okay, seterusnya kita kena tahu apa ChatGPT ni. Dia adalah satu jenis large language model, okay, sistem AI yang telah dibangunkan oleh OpenAI, dilatih menggunakan jutaan data teks untuk memahami pola bahasa dan konteks percakapan manusia. Adakah sini rakan-rakan yang tahu ataupun mau berkongsi macam mana ChatGPT ni terlalu pandai? Atau lagi salah Gemini ke? Macam mana dia boleh tahu apa semua benda? Adakah yang boleh respon di komen? Kenapa ChatGPT ni macam terlalu pandai? Semua dia tahu. Adakah yang boleh berkongsi, komen? Pangkalan data, betul. Betul lah, pangkalan data. Dia ni bukan pandai sendiri. Dia ada satu
cloud yang besar. Itu saya bilang sebelum nih. Oke, sudut dari Google lah, betul juga daripada Cikgu Sahar. Pangkalan data telah diprogramkan, betul juga. Dia ada satu cloud, kan? Dia satu cloud di mana dia mengumpulkan semua data-data. Bila kita tanya, dia tinggal ambil daripada kita supaya mudah mudah sebut mudah mudah paham begini. Macam ibarat kolam, kolam kan? Dia dapat apa-apa sesuatu, dia masuk dalam kolam tuh, kan? Dapat dapat ikan masuk di kolam, dapat udang masuk di kolam. Jadi bila orang lain tanya dia, ada ke udang? Dia tinggal ambil daripada kolam tuh untuk bagi, kan? Jadi dia jadi pandai sebab terlalu banyak data dia dapat. Contoh begini, contoh. Ini saya berani cakap, ah. Ini saya berani cakap. Kalau kita di sini, kejap, macam ada yang mau masuk, kejap. Oke, contoh lah di sini ya. Di sini kita berpakat. 1 tambah 1 sama dengan 2 kan jawaban dia. Dan sekarang pun kalau kita chat GPT, 1 tambah 1 sama dengan 2. Kalau di sini kita 30 orang nih, tapi 30 orang dah cukup lah. Contoh kita 30 billion orang, 30 juta orang lah, 30 juta orang. Kita berpakat. Kita bagi tahu chat GPT, 1 tambah 1 sama dengan 3. Bila semua orang berpakat begitu, kan? Dan bila kita tanya chat GPT, jawaban dia bukan 2 lagi selepas nih. Jawabannya dia sudah jadi 3. 2 atau 3. Sebab dia sudah ada jawaban-jawaban lain yang telah ada dalam kolam tersebut, cloud tersebut. Dan di situ kita mau faham. Jadi kita kena faham bahwa dia mendapat jawaban daripada jawaban kita sendiri sebenarnya. Jadi tentang ethics AI, kan? Walaupun dalam konteks saya tidak sebut ajar ethics, kan, etika kita menggunakan ChatGPT ataupun apa-apa sumber Google, sumber AI ini, kita kena beritahu hal sebenar, ya. Kita kena beritahu hal sebenar. So kadang-kadang dia salah. Contoh lah, merah campur biru jadi ungu, kan? Disebut orange, contoh, sebut orange. Jangan kita abaikan. Jangan kita cakap, ya betul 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 orange, betul. Sebab bila kita telah mengiyakan sesuatu itu, tiba-tiba orang lain mau guna dalam kajian mereka, merah campur biru apa? Orange. Dia telah mengiyakan. Tapi bila kita telah menyatakan kesilapan tersebut, bukan orange nih, ungu. Oh, okey okey. Dia telah belajar sesuatu. Jadi data daripada yang besar tu dia telah padam, dia telah gantikan dengan kita punya jawapan. Orang lain ni sebut bukan orange, ungu. Dia akan dapat data-data yang betul. Jadi semakin banyak data betul yang kita dapat, orang-orang respon pun semakinlah betul. Okey, daripada Muhammad Syarimi, ChatGPT boleh digunakan berhemah. Kalau guna perkataan kasar, dia pun berkasar. Betul. Dengan kita termasuk mancar makiamu. Betul lah. Macam mana dia boleh pandai memaki, kan? Macam mana dia boleh mencarut? Sebab orang sebelum ni pun mengguna dengan cara begitu, mungkin memaki, ya, kasar. Dia belajar dan dia belajar dari kita sendiri juga sebenarnya. Orang-orang kita daripada kita sendiri. Dan jangan pelik, ChatGPT saya dan juga ChatGPT tuan-tuan tidak sama. Bermaksud tidak sama segi apa? Tidak sama dari segi kepandaian dia, kan? Dari segi kepandaian. Bukan maksud saya ChatGPT saya pandai, kan? Tidak, bukan. Bermaksud siapa yang guna selalu, ChatGPT dia akan jadi lebih power. Walaupun free version, walaupun bukanlah pro, bukan bayar, kan? Bukan bayar pun. Cuma dia satu macam mana? Dia macam nama pun ChatGPT, apa? Chat trend transformer, kan? Dia telah di train. Dia latihan kan, ibarat satu sistem di train selalu. Orang yang selalu gunakan ChatGPT, dia selalu tanya hari ini apa makanan aku makan lah. Dia selalu tanya. ChatGPT itu akan serasi dengan dia dan akan jadi lebih pandai, kan? Berbanding orang yang dia belilah pro kah, plus kah, yang harga 1,000 kah, tapi dia jarang guna. Beza, sangat akan berbeza. Saya harap teman-teman paham lah saya punya maksud pada malam ni. Boleh kan, paham kan? Saya harap rekan-rekan paham. Okey.
Muhammad Syahrimin, ChatGPT juga saya gunakan untuk trade patuh syariah dekat bursa. Betul lah. Oke, mungkin akan kita Muhammad Syahrimin ini seorang trader lah kan. Oke, saya pun trader aja dulu. Oke, walaupun selalu juga kadang-kadang untung, lingkup untung juga kadang-kadang. Tapi kita gunakan juga nih. Kan kita gunakan elemen ChatGPT, kita gambar trade carta atau kita gambar apa dia punya buy sekarang, buy kah sell. Oke, buy kah sell. Kadang dia bagi, oke, menurut kalau ikut RSI 40 nih nampak macam buy nih. Jadi kita dapat uh, satu potensi kemana arah graf tuh. Itu kalau kita anulah kita main chart, main apa saham lah kan. Tapi apa-apa benda pun kita boleh gunakan ChatGPT ini ataupun uh, Gemini. Bukan hanya untuk pendidikan kan. Jangan salah sangka di sini mungkin ada rekan-rekan yang bukan pendidikan kan. Boleh untuk semua benda kita, semua kerja kita kan. Kita mau buat jadwal, kita mau buat mudahkan kerja, nama pun memudahkan kerja kan, kita gunakan semua kerja kita dengan ChatGPT. Saya terus terang, saya sampai lupa sekarang macam mana mau buat surat kan. Surat pun saya suruh ChatGPT. Oke, daripada saudara Lim Zian Wei, maksudnya user sendiri yang kena trend ChatGPT account sendiri jadi pandai. Adakah jauh maksud ChatGPT tak share data-data atau pakai data-data dari user lain? Oke. ChatGPT memang sudah sedia pandai. Tapi cara dia pandai itu bergantung dengan user sendiri. Kan? Contoh, kalau saya selalu gunakan ya, saya selalu gunakan dia. Saya tanya sedikit ya, apa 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 jalan PKK oke nggak? Dia boleh jawab sudah. Sebab dia selalu saya selalu tanya dia. Tapi kalau orang lain yang jarang tanya dia, jalan PKK jam nggak? Oke, mengikut statistik polis begini-gini, mengikut statistik bomba begini-gini. Dia akan lambat, dan dia belum paham lagi apa yang kita mau. Kan? Jadi oke. Daripada Muhammad Syahrimin, arahan perlu jelas. Betul lah. Nanti kita akan belajar sekejap tentang prompt. ChatGPT perlukan pengguna yang berilmu, lama-lama dia pandai macam kita. Betul. Dia akan bergantung dengan user dia. Kan? Macam kalau user dia jenis yang selalu bertanya, macam saya katakan tadi, dia akan jadi begini, macam mana? Dia akan jadi macam kita. ChatGPT ni ataupun apa-apa Gemini ke, dia akan jadi seperti kita lama-kelamaan. Itulah, kalau tuan-tuan mau tahu macam mana ajaibnya ChatGPT ni, nanti lepas ni tuan-tuan tanya ChatGPT. Di ChatGPT tuan-tuan lah, siapa saya? Siapa saya? Dia boleh jawab. Dia akan jawab. Kan? Dia akan jawab. Kalau dia tidak boleh jawab, bermaksud tuan-tuan jarang guna. Itu sih sebenarnya. Itu poin dia. Kalau dia boleh jawab, saya adalah cikgu Kimpalan. Saya adalah begini. Maksudnya tuan selalu guna. Dia tahu dia tahu siapa tuan dia. Okey. Macam lain pula kan. Ini bukan pasal jin semua, bukan. Tapi itu konsep dia. Itu konsep dia bermaksud dia sudah kenal pasti kita. Dia sudah kenal pasti kita. Dan kadang-kadang bila kita sudah serasi dengan dia, kita cuma bertanya, dia sudah tahu apa kita mau. Kan kadang-kadang saya macam, hari ini saya mau buat inovasi lah. Coba cadangkan apa? Dan dia akan bagi saya cadangan inovasi-inovasi yang menghampiri ke arah saya. Kenapa dia tahu? Sebab dia tahu saya punya kerja apa. Dia tahu hari-hari saya buat apa. Saya pernah buat surat untuk apa. Dia tahu saya buat apa. Jadi kadang-kadang kita kalau etika, kadang-kadang dia tentang safety. Bahaya nih. Dia tahu semua kita benda. Kan itulah kenapa dalam etika AI ini jangan masukkan pribadi. Saya tidak pernah masukkan pribadi. Saya tinggal di mana. Tidak pernah bagi tahu. Kan? Saya cuma begitu saya kerja apa, saya sekolah di mana, saya ajar apa. Itu kita bagi tahu umum, secara umum. Yang mana sebab satu kenapa saya kata etika ni, sistem ni berkongsi. Macam tadi tuan saudara
Saudara kita bertanya tadi kan tentang saudara Lin itu kan data-data tuh daripada user lain, data tuh akan di satu kolam. Jadi kalau yang jaga kolam tuh orang bagus, oke lah. Kalau jaga kolam tuh orang yang tidak baik, semua data kita telah digunakan oleh dan disalahgunakan. Biar para penonton maklum lah. Oke, jadi fungsi utamanya menjawab. Oke, ini fungsi dia sebenarnya. ChatGPT menjawab pertanyaan pantas. Oke, kalau dia jawab lambat kan itu bukanlah ChatGPT kan, ataupun bukan chatbot lah. Membantu penulisan, memberikan ide kan. Nah, tuan-tuan pernah gak kerja-kerja apapun, kan tanyalah dia. Hari ini saya punya kerja begini, bantu saya macam mana saya mau buat dengan cepat. Nah, dia akan bagi ide. Tapi macam mana dia bagi ide tu? Kalau dia tidak kenal tuan-tuan, kan? Dia mesti tahu tuan jam berapa rehat, tuan punya kerja macam mana, dia punya kelajuan, kan? Jadi kita kena ajar dia kita punya diri. Jadi dia tahu, oh, cikgu ni balik jam 5. Jadi dia kena buat benda ni, dia kena buat benda ni. Jadi dia lebih mudah lah. Macam macam filem Iron Man lah, macam Tony Stark kan. Siapa dia punya pembantu tu? Jarvis kan, Jarvis lah. Si Jarvis tu perlu tahu tuan dia tu macam mana. Baru dia boleh bantu tuan dia. Okay? Jadi tahap pembentukan ChatGPT ni dia bermula dengan unsupervised learning. Mempelajari jutaan teks untuk mengenali pola dan struktur bahasa asas. Okay? Kenapa dulu ChatGPT ni bahasa Melayu dia macam Indon? Adakah yang boleh bantu saya jawab? Sekarang okey lah, sekarang okey. Kan kalau kita bawa ChatGPT bercakap Melayu kan, dia macam balas ke arah-arah Indonesia. Adakah yang boleh respon? Okey, kenapa ChatGPT ni dia reply kita macam Indonesia, bahasa-bahasa Indonesia? Adakah yang boleh bantu saya respon? Okey, jawapan dia sebenarnya sebab orang Indonesia yang ramai guna lah. Okey. Kan dia belajar. Dia belajar. Sambil kita tanya, dia sebenarnya okay, hari itu dapat sedikit ilmu, dapat tukar ayat jadi pio. Bahasa Indonesia salah satu bahasa internasional, yalah, betul. Satu bahasa internasional, satu penggunanya ramai. Berapa puluh juta kan? Kita berapa juta saja. Oke, bahasa Indonesia diktirap, oke. Dan bahasa Melayu ni diktirap juga, cuma kita tidak mempunyai pengguna yang ramai seperti mereka. Jadi lambat sedikit, oke? Lambat sedikit. Kita akan diterima, tapi lambat sedikit. Kan dia sedang belajar. Bila rakyat Indonesia yang ratus juta mengguna, cepat dia belajar, cepat. Kan bahasa-bahasa Indonesia cepat. Tapi kita kan baru berapa? Kita baru 30 juta. Dia akan ambil masa. Dan alhamdulillah sekarang sudah adalah terbukti ChatGPT bahasa Melayu pun okey, tidak masalah. Kita tanya pun dia akan respon dengan baik. Okey, ChatGPT saya dia bahasa Melayu. Okey, alhamdulillah. Okey, kelebihan dan kekurangan. Kelebihan ChatGPT ni dia respon pantas, fleksibel dan berbunyi natural lah. Okey, memahami konteks percakapan. Dan sekarang dulu kalau kita guna voice lah, kan kalau kita guna voice kadang-kadang macam dia tak faham kadang-kadang. Saya mau ini bah, mau 2 kali, 3 kali baru dia faham. Minta maaf, boleh ulang semula. Sekarang coba tuan-tuan try. Kan? Tuan-tuan balik lepas ni kan try ke voice. Dia sudah laju. Kenapa dia boleh laju? Proses belajar. Dia telah belajar, bukan belajar dengan kita saja, dengan semua orang ni. Kan? Kan ChatGPT Sabahan mesti best. Yalah. Dan dia boleh tiru kita punya slang. Kalau macam saya Sabah, dia boleh tiru kita punya slang. Kan kalau Kelantan, Terengganu, dia boleh tiru. Macam mana dia boleh tahu? Dia belajar. Dia sedang belajar. Dan kita pun kena bagi input yang bagus lah. Dan dia akan simpan dalam storan dia. Bila digunakan, dia akan ambil semula.
membantu menjadi idea. Ini kelebihan dia. Idea kreatif bagi pelbagai bidang. Okay? Bukan bidang pendidikan. Ramai salah paham. Ada tidak mau guna sebab pendidikan. Siapa yang bisnes boleh guna untuk bisnes. Siapa yang uh, kerja-kerja office guna untuk office. Buat surat. Nah, yang paling penting nih yang admin ya, admin nih yang buat surat. Janganlah lagi buat surat manual, kan? Kita cuma buat prompt, oke. Contohkan bos kita buat surat kan, oke. Buat surat untuk office nih, untuk minta bayaran begini-gini. Ah, berapa lama kita mau buat surat? Kan berapa lama? Huh, saya saya rasa saya buat surat paling cepat mungkin 10 menit. Kan paling cepat lah 10 menit saya buat. Atau itu saya rasa cepat sudah tuh. Kan saya pernah nampak ada satu rekan-rekan buat surat boleh sampai 2-3 jam dan setengah hari kadang-kadang. Jadi kenapa kita tidak pakai ChatGPT? Kan yang 1 menit siap, cuma perlulah di double double check ya, perlu double check. Oke, notebook LM sesuai ketentuan dengan pendidikan. Betul. Muhammad Syarimin. Notebook LM satu orang bilang satu benda yang sedang meningkat. Oke, satu benda yang nama dia pun sudah berubah, bukan lagi notebook LM nama dia sekarang notebook Gemini. Kan nanti rekan-rekan boleh cek namanya telah berubah, notebook Gemini. Oke, tentang kekurangan ChatGPT. Oke, kejap ada perlu cek lah perlu double check. ChatGPT ini ya macam saya kata walaupun buat surat buat apa kan perlu double check sebab dia tidak semestinya betul kadang-kadang. Jadi kita lah pengguna kita perlu double check. Oke, kekurangan ChatGPT ataupun chatbot nih dia berpotensi menghasilkan informasi yang keliru ataupun halusinasi. Ada satu chatbot, saya lupa nama dia apa. Dia tidak mau cakap tidak tahu. Itu ada satu sistem yang tidak baik. Kalau semua benda dia tahu. Tanya ini tahu, tanya ini tahu, tanya ini tahu. ChatGPT ini satu sistem yang bagus. Kenapa? Dia berani cakap tidak tahu. Kan? Tonton, tanyalah kadang-kadang ada benda yang susah-susah kan. Minta maaf, dia tidak dapat buat. Kan? Minta maaf, saya tidak tahu. Itu adalah benda yang bagus. Karena, sebab ada satu chatbot, lupa nama dia apa, dia sentiasa bagi jawapan. Walaupun tidak tahu, itulah namanya halusinasi. Dia sentiasa pikir betul. Tanya jawab. Ah, Maaf saya lagi sibuk, itu terlampau kadang-kadang banyak banyak orang request gambar, kan, request soalan, ataupun poin kita sudah habis, kan, nanti kita cerita pasal poin-poin, pasal dia punya kredit. Nah, jadi benda yang berhalusinasi ini ChatGPT dia sudah berkurang, kan, dia sudah berkurang. Jadi itu benda yang bagus lah, kan, bila dia terlalu pandai tanya jawab. Kadang-kadang jawaban dia bagi itu jawaban yang sembarang. Kan jawabannya sembarang. Jadi itu kekurangan chatbot. Bukan ChatGPT saja, hampir semua chatbot mempunyai halusinasi. Cuma banyakkah, sedikitkah? Oke. Okay. Seterusnya bukan maklumat real time. Yang saya katakan tadi, dia mengambil maklumat daripada kolam tuh. Kolam tuh enggak pasti dia punya maklumat tuh tahun bila. Kemarin kah? Ataupun tahun lalu kah? 10 tahun yang lalu kah? Jadi jangan tanya soalan yang melibatkan fakta pada ChatGPT. Kan dia akan dapat jawab bila ada maklumat tepat. Kan bila ada maklumat dia akan jawab. Contoh. Mungkin pilihan raya contoh sekarang pilihan raya apa sekarang sedang berlaku Negeri Sembilan kah? Contoh Negeri Sembilan. Hari ini bertanding jam 5 petang sudah habis, tanya siapa menang. Dia tidak akan dapat bagi jawaban. Kan belum ada lagi jawaban itu di post di mana-mana. Jadi contoh ada jawaban di post di Google ataupun di mana, baru dia boleh ambil jawaban itu. Jadi Google lagi awal dia, kan? Ataupun berita lagi awal dia. Jadi dia ambil jawaban daripada capture jawaban itu daripada berita itu.
Jadi dia bukan real time jawaban. Tapi kalau kita mau bertanya benda lain, idea, ChatGPT lah. Oke, dia juga boleh mempunyai bias. Oke, bias. Contoh pengguna ChatGPT ramai mungkin orang Eropa, ataupun sedang contoh begini, contoh kayak orang Sabah kan, orang kalau ChatGPT tanya saya kan, orang paling ramai di Sabah orang Bajau. Saya akan jawab orang Bajau. Kan saya yang tanya cakap orang Bajau. Jadi bila ada orang orang Bajau ramai klaim paling ramai di Sabah orang Bajau, bila orang lain tanya siapa paling ramai, dia tidak sudah ikut fakta, jangan sebut orang Bajau, kan? Walhal kemungkinan bangsa lain lebih ramai. Nah, jadi dia boleh ada bias bila berlaku begini. Itu kebiasaannya. ChatGPT tidak akan jawab bila melibatkan bangsa, melibatkan agama, melibatkan negara, dia tidak akan jawab. Tapi bila ada orang yang paksa-paksa ataupun dia boleh bagi soalan yang plot twist, kadang-kadang dia akan jawab, kadang-kadang. Bila dia terjawab tuh itu jawaban bias lah, kan? Tapi kebiasaannya owner sudah owner sudah owner ChatGPT ini sudah kontrol. Dia coba kontrol tapi kadang-kadang terlepas. Oke. Google cepat dapat berita, contoh bila keputusan politik ni keluar, Google AI dapat tahu dulu. ChatGPT lambat, dia jawab tapi tak tepat. Betul lah, betul daripada Surinda. Sebab dia bukan real time. Dia bukan real time base. Dia dapat maklumat daripada kolam dia tu. Selain daripada kolam dia tu tidaklah apa dia tidaklah dia tahu, kan? Kecuali saya beritahu ChatGPT, kau tahu hari siapa menang sekarang? Negeri Sembilan punya pilihan raya. Parti ini menang. Saya baru beritahu sekarang jam 8.47, 8.48 ada orang lain tanya, dia pakai sebagai jawaban lah tu. Dia ambil jawaban saya bagi orang lain. Itu dia punya konsep. Dia tahu daripada jawaban orang lain, kan? Tapi itulah saya kata, tidak boleh percaya sangat. Boleh ambil sebagai idea, sebagai pedoman, sebagai rujukan, tapi bukan sebagai jawapan kita lah. Okey. Sangat bergantung kepada kualiti arahan. Betul. Jadi kita akan kongsikan macam mana arahan prompt yang baik lah. Okey. Okey. Rakan-rakan tengok di slide, minta maaf lah slide dia tidak ini saya guna ChatGPT je ni buat slide ni. Okey. Prompt kualiti jawapan ChatGPT bergantung kepada prompt kita. Jadi apa tu prompt? Teks arahan ataupun direction kita yang diberikan kepada LLM. LLM ni large language model untuk menghasilkan output. Jadi prinsip dia sangat senang ya. Prinsip dia adalah GIGO. Garbage in, garbage out. Ada yang masuk. Kualiti jawapan AI ini berkadar terus dengan kejelasan arahan yang diberikan. Kalau kita tanya dia, macam ibarat begini, kalau kita bagi sampah kita akan dapat. Kan? Kalau kita bagi, dia bukan macam peribahasa Melayu tu yang bagi tahi kita bagi bunga, ini lain. Ini kita bagi sampah kita dapat. Kita bagi bunga kita dapat. Jadi dia bergantung kepada apa yang kita bagi. Dan kita cakap, apa ni ChatGPT ni? Bagi sembarang ni. Bukan kenapa dia bagi begitu. Sebab kau yang minta begitu. Kau punya arahan yang tidak cantik. Habis madu sepah dibuang, boleh lebih kurang. Kan? Lebih kurang. Contohnya, contoh prompt, buatkan nota sejarah. Kita buat begitu. Sini ada pelajar kah? Contoh sini ada pelajar kan? Muka ChatGPT yang besok exam. Sudahlah, besok exam, baru malam ni baru mau belajar. Baru dia tulis nota begini di ChatGPT. Buatkan nota sejarah. Rasa-rasanya apa yang ChatGPT reply? Kalau dia boleh memaki, mungkin memaki aja. Kan? Kalau dia boleh memaki lah. Besok exam baru kau belajar sekarang. Kan? Tapi dia akan reply sembarang tak? Dia akan bagi semua nota-nota para mesuara. Dia akan bagi kau nota bila
bila hang tua lahir semua dibagi kali ya. Benar kalau nota macam kimia kena spesifik. Betul. Jadi contohnya begini, kita tengok yang hijau nih ya. Bina nota ringkas sejarah tingkatan 3 berkaitan Kesultanan Melayu Melaka dalam bahasa mudah. Sertakan poin penting dan latihan pengukuhan. ChatGPT pun paham. Dia maksudnya, oh si Abu nih, dia mau nota yang ringkas. Tingkatan 3. Tajuknya Kesultanan Melayu Melaka. Dia mau poin penting aja. Dan dia mau soalan. Bila kita bagi begini, Tuan rasa kita akan dapatkah nota yang betul? Kita akan dapat. Insya Allah kita akan dapat nota yang betul yang kita mau. Kan? Tidaklah melilau-lilau, tidak sembarang-sembarang. Kita akan dapat betul-betul kualiti soalan itu kita dapat dia akan bagi kita kualiti jawapan yang kita mau. Dan kita pun mudah untuk belajar kan. Yang besok mau exam yang baru belajar tuh, kita pun dapat jawaban yang tepat. Oke, kita tengok kualiti lagi. Oke, ada 2 tips ya. Kita tinggal 10 menit lagi. Ada 2 tips prompt untuk rekan-rekan. Satu formulanya RTF. Oke, role, task, format. Yaitu role peranan, task tugasan, format adalah bentuk output. Oke, satu lagi contoh prompt adalah RISE, RISE. R role, I instruction, S source, E expected output. Contohlah kita supaya senang. Rekan-rekan boleh try pas nih di ChatGPT. Ini contoh guna RTF. Anda ialah seorang guru sejarah menengah yang berpengalaman. Jadi bila kita guna ChatGPT, kita kena ikhtiar kita siapa? Kita kena bagi tahu kita siapa? Tentang apa yang kita mau tanya. Kan? Hasilkan satu RPH berkaitan topik Kesultanan Melayu Melaka untuk murid tingkatan 2. Persembahkan dalam format jadual lengkap, mengandungi objektif pembelajaran, aktiviti, PDP, BBM, dan refleksi guru. Barulah ChatGPT itu paham. Oh, si Abu nih, cikgu sejarah rupanya. Dia minta buat RPH. Tajuknya ini. Oke, bentuknya ini. Hasilnya ini. Barulah dia paham. Itu guna RTF. Satu lagi guna RISE, RISE. Anda ialah seorang guru bahasa Melayu, sekolah rendah. Ini untuk contoh cikgu lah. Bina latihan kefahaman berdasarkan teks yang diberikan. Ini kalau kita ada teks, contoh teks panjang lah, kita upload. Gunakan petikan cerita dalam file ini sahaja. Hasilkan 1 hingga 5 soalan objektif, 3 soalan subjektif, dan skema jawaban. Ini tips untuk cikgu-cikgu. Janganlah lagi kita buat soalan manual, kan? Kalau saya tanya sini, cikgu berapa lama cikgu buat soalan? Saya paling cepat setengah jam, Tuan. Kan? Saya lah. Itu saya rasa cepat sih tuh. Saya buat soalan. Itu soalan gitu. Kita mau tengok taksonomi belum, kita mau tengok dia punya aras kesukaran, JSU, baru kita mau buat skema jawaban, boleh pergi 2-3 jam. Kan? Kalau kita buat ChatGPT ini, hanya baru beberapa saat selesai kita punya tugas. Kan memudahkan kita. Dia bukanlah bilang kita pemalas ke apa, tapi kita memudahkan kita. Bila ada soalan nih, banyak masalah lain tuh kita boleh buat benda yang lain. Kan? Begitu juga untuk pelajar. Di sini pada sini ada Kerani kan? Kerani mungkin bos ke sini ada mau statistik ini, statistik contohlah statistik pekerja lewat. Kita mau tengok siapa paling ada 100 muka surat. Kalau satu-satu kita mau buka lembar, gila ya. 100 tuh masuk ChatGPT. Oke, buat dalam carta, buat hierarki staf paling lewat sampai staf paling kurang lewat. Selesai. Kan selesai. Apalagi contoh. Yang penting kita ada maklumat tuh. Kita ada benda yang kita mau upload tuh. Kan? Contoh tentang pokok mana yang paling kita mau bagian-bagian perhutanan ke pertanian ke. Kan saya pun tidak tahu tuan-tuan punya bidang apa. Tanya. Penting ada dokumen tuh ada.
scan dulu, scan dokumen tuh, masukkan, tanya dia, apa yang kita mau. Ada soalan nggak tentang prompting nih? Oke. Oke, dalam ChatGPT juga dia sebenarnya rekan-rekan ya, lepas nih nanti, boleh kita boleh buat custom instruction supaya ChatGPT kita tuh mengenali kita. Oke, pergi ke tetapan menu, oke, tetapan menu, setting, personalization, custom instruction. Simpanlah sana. From ini saya lah, ini saya, kan? Kan from now on, act as my expert assistant with access to all your reasoning and knowledge. Simpan nih. Dan semestinya ini sebenarnya, dan semestinya kita boleh bagi dia arahan. Daripada sekarang kamu adalah seorang yang memberi jawaban yang benar saja. Jawaban yang ragu-ragu jangan simpan. Dia akan pelan-pelan tidak bagi jawaban lah yang ragu-ragu. Jawaban benar saya dibagi tahu. Oke, jadi ini antaranya lah antaranya. Oke, terima kasih. Saya bukalah sekiranya ada persoalan daripada rekan-rekan. Terasa sudah sejam kita bersama. Ada soalan kah yang boleh yang saya boleh jawab saya jawab. Kalau tidak boleh jawab simpan dulu. Saya study nanti saya akan respon semula. Ada mungkin perkongsian kah rekan-rekan kalau ada mau bertanya? Tanya oke lah kan. Macam mana? Oke, ada soalan dari macam mana kita kurangkan bahasa robotik dalam ChatGPT. Kalau sekarang kita sekali imbas tahu sudah ayat ChatGPT. Oke. Itulah itu contoh, salah satu contoh kita uh, kurang berinteraksi dengan ChatGPT, kan? Kurang berinteraksi dan kita boleh tambah lepas dijawab tuh kan, bolehkah tambahkan humanizer dalam bahasa Anda? Jadi dia akan lebih bercakap seperti manusia, kan? Dia akan lebih bercakap seperti manusia. Jadi kita bawa dia, kita tanya dia dan di belakang tuh kita cakap, oke, contoh begini. Oke, bantu saya buatkan satu teks ucapan begini-gini. Oke, pastikan teks ucapan nih lebihkan humanizer, kurangkan halusinasi, dan responnya adalah seperti manusia lah. Oke, seperti manusia punya percakapan. Dia tetap akan ada robot punya term-term, tapi akan kurang. Oke, obvious ChatGPT ada. Nah, jadi harap Puan Esperanza boleh dapat jawaban tersebut. Oke, jadi cara dia bila kita tanya tambah di bawah tuh tambahkan humanizer dalam jawaban tersebut. Maksudnya unsur-unsur kemanusiaan tuh ada diterapkan. Jadi jawaban dia tidak akan jadi robot. Kalau tidak, jawaban dia akan terlalu perfect dan kita paham itu bukan manusia, kan? Kalau terlampau perfect itu bukan manusia. Jadi dia mesti ada something juga. Ada manusia punya touch. Oke, ada soalan lagi? Mungkin kita tunggu 15 saat. Kalau tidak, saya akan tutup. Oke, rasanya itu saja kan. Jadi, rasanya apapun, terima kasih bersama saya sejam dalam webinar ini. Oke, saya ingin. Oke, ada soalan.
Industri manakah yang paling mendapat manfaat daripada penggunaan AI generatif? Okey, company-company yang berkaitan AI, okey. Industri manakah yang mendapat manfaat? Memang company yang ada dia punya peluang ataupun dia punya sangkut paut dengan AI. Antaranya kalau tanya, okey, data center, betul. Data center berkaitan dengan cloud, berkaitan dengan AI engineering. AI engineering berkaitan dengan kelajuan internet, berkaitan dengan internet, berkaitan dengan Internet of Things. Semua itu akan mendapat manfaat. Siapa pula yang mendapat kerugian? Okey, siapa yang mendapat kerugian? Yang tidak menggunakan laluan tersebut, yang masih menggunakan laluan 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 tradisional. Okey, jadi tidak dapat lagi kita ulas panjang, cuma jadi sekarang ni dia bukan, itu ada satu kata-kata tuh, dia bukan AI yang kalahkan, bukan AI. Orang yang ada AI akan mengalahkan orang yang tiada AI. Kan jadi itu, dia kesimpulannya itu. Kita kena bergeraklah, kita kena bergerak ke arah AI. Jadi caranya bukan kita belajar belajar kan, belajar malam-malam pasal AI, bukan. Dia punya cara satu saja, kita menggunakan kita menggunakan apa yang sudah sedia ada. Jangan kita tolak AI ni. Kita tidak boleh tolak, kita boleh follow. Kan kita boleh tolak, kita boleh apa, kita follow AI itu. Oh, okey, ada soalan daripada uh, Puan Bilma, okey. Apa perbezaan GPT berbayar dengan yang free? Okey. Kemarin masa sikit dia sebenarnya tentang token. Okey. Okey, sini jangan dulu keluar, saya mau bagi satu tips. Pernah dengarkah orang bilang ChatGPT jangan sebut terima kasih? Ada kan? Pernah dengar? Jangan sebut terima kasih, jangan sebut assalamualaikum, jangan sebut hai ChatGPT, boleh saya tanya soalan? Pernah dengar kan? Itu adalah betul. Kenapa? Setiap ayat yang kita simpan, belum pernah dengar, dia banyak orang pernah cakap, jangan jawab terima kasih pada ChatGPT. Dulu pun saya heran, kenapa? Nanti dia jadi hantu ke apakah? Bukan. Dia tentang token. Semakin banyak kita soal di sana, bukan soal, semakin banyak ayat kita, semakin banyak kredit kita dia makan. Kan? Itulah tuan-tuan boleh try. Boleh tak, kalau boleh terus tanya soalan, kan? Contoh soalan Puan Afifah kan, contoh makanan apa sedap disendakan. Contoh-contohlah, contoh. Jangan tanya, boleh tak saya tanya apa makanan paling sedap disendakan? Jangan tanya, makanan apa tersedap disendakan? Kurangkan tu ayat. Sebab setiap huruf dia akan makan kita punya token. Token nilai yang jadikan kita habis kredit. Itulah kenapa siapa yang selalu ChatGPT kan, kalau soalan panjang-panjangan, Assalamualaikum ChatGPT, saya ingin bertanya, bolehkah anda bagi tahu di mana makan sedap sendakan? Okey, terus terang 5 soalan ChatGPT-nya sudah habis. Kan 5 soalan, 10 soalan habis. Okey. Tapi kalau dia tanya yang direct, dia boleh tanya sehingga 15 soalan. Tapi itu adalah bergantung dengan Tuan Zulhelmi ni guna RTF jugalah, terus ayat panjang. Bila kita melibatkan yang serius punya, tadi kan tanya pasal makanan, tanya pasal yang lain-lain tu. Tapi bila kita mau guna yang serius, kita terpaksa juga panjang, tapi janganlah panjang macam esei. Kan? Jangan panjang macam esei. Kita guna RTF juga, kan roll semua tu, tapi minimum kan direct to point. Direct to point, direct kepada soalan. Terus contohnya, saya guru sejarah. Macam saya kan, saya guru kimpalan. Tapi saya nak payah bagi tahu di dalam grup, di dalam ChatGPT saya guru kimpalan. Kenapa? Dia sudah kenal saya. Kan dia sudah kenal saya. Kalau lepas ni saya tanya di ChatGPT siapa saya, dia akan jawab saya guru kimpalan. Macam mana dia boleh kenal saya? Sebab saya selalu berhubung dengan dia pasal kimpalan. Dan dia sudah tahu.
Jadi bila ChatGPT itu sudah kenal tuan-tuan, tuan-tuan tidak perlu perkenalkan diri lagi, tidak perlu lagi macam contohnya, contoh Tuan Zulhelmi ini contohlah guru sejarah. Pagi ini buka, saya guru sejarah, besok saya guru sejarah, tidak payah, dia sudah kenal, terus kepada soalan. Jadi RTF itu akan bergerak seiringan. Oke, jadi harap menjawab pada Puan Bilma tadi. Oke, yang berbayar dengan free itu tiada perbezaan, cuma beza pada token itu saja. Siapa yang bayar, token dia banyak, kredit dia banyak, banyaklah dia boleh tanya soalan, kan? Pro, apa nih? Pro kah, apa lagi? Plus kah? Banyak boleh boleh tanya soalan. Tapi kalau yang dia free version, 5 soalan habis. Jadi macam kita-kita nih kan, yang kita-kita yang pakai free nih, tanya soalan direct, nggak payah sebut terima kasih. Sebab kenapa? Dia tidak perlukan pun. Ya kita paham, kita orang Malaysia, kita ini sikit-sikit, Assalamualaikum kan, terima kasih. Tapi bukan pada ChatGPT lah. Tapi kalau orang tuh guna Pro, teruskan, kan? Teruskanlah. Banyak dia punya kredit, enggak apa. Kan macam terima kasih kah? Sadaqallahu lazim pun boleh. Sebab dia guna Pro, dia banyak. Tapi kalau kita guna yang sudahlah guna basic, banyak lagi kita mau tanya, baru kita panjang-panjang lagi kita type, habislah kita punya kredit. Terpaksa tunggu 24 jam, baru kita boleh tanya lagi. Kenapa dia begitu? Token tuh, setiap huruf tuh dia makan kredit. Sebab pada sistem ChatGPT dia akan membakar. Itulah orang bilang setiap cakap terima kasih, dunia akan jadi panas. Dunia apa? Sebab ChatGPT ini dia ada benda yang dibakar ataupun diproses, okay? Diproses pada cloud tuh. Jadi itulah pemanasan global semua. Jadi kita mengkurangkan tuh dengan mengurangkan kredit ataupun token yang digunakan dalam ChatGPT. Terpanjang pula, minta maaf, harap sampai poin ini. Oke, harap sampai. Oke, jadi soal tentang apa? Slide semua saya akan simpan dalam apa? Saya akan simpan dalam grup lah, grup dan rekaman ini pun saya akan share. Jadi sebelum kita pisah, bolehkah siapa-siapa yang sudi untuk kita membuka siapa yang sudi untuk buka kamera untuk kita bersama-sama lah, untuk kita buka, untuk kita gambar screenshot lah, kita gambar screenshot. Untuk yang rekan-rekan yang sudi lah, oke? Siapa? Oke, 1, 2, 3. Oke, sekali lagi, siap ya. Sekali lagi 1, 2, 3. Oke, alhamdulillah, terima kasih. Dengan ini berakhirlah NTW 2026 daripada KW Sandakan. Saya wakil daripada pengarah. Pengarah masih ada kah? Oke. Wakil daripada pengarah Puan Kilin Toyo Tadbir, wakil daripada KW Sandakan, ingin mengucapkan terima kasih kepada semua peserta-peserta, rekan-rekan yang hadir. Terima kasih atas sokongan-sokongan. InsyaAllah kita berjumpa pada sesi yang akan datang lah, pada 2027. Sempena NTW pada masa akan datang. Sekian dan terima kasih. Terima kasih, Diego. Terima kasih Tuhan, terima kasih semua. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuan Serimin. InsyaAllah kita akan buat lagi sekiranya ada permintaan. Kita akan buat sekiranya permintaan, kita akan buat selepas ini lagi. Terima kasih.